Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Bersama saya Adib Zamel dari Alfateh Art. Kali ini kami akan kongsikan dengan anda berkaitan dengan shipping supaya nanti bila orang nak membayar dekat WhatsApp form, dekat Yezza Store, mereka boleh pilih delivery ke kawasan mana. Right, caranya cukup mudah. Anda terus tekan menu setup dan pilih shipping and delivery. Di bahagian sini dia agak nampak agak complicated, tetapi tiada masalah. Yang penting anda perlu fokus sahaja, right? Okey, sebenarnya cara yang paling mudah untuk buat shipping dekat Yezza adalah saya suka menggunakan Easyparcel tau. Walaupun anda bukan menggunakan platform Easyparcel untuk menguruskan order anda, bukan, tak ada masalah. Yang penting kenapa kita akan connect atau integrate dengan Easyparcel supaya kita akan dapat data daripada Easyparcel. Contohnya kalau mereka memilih pos laju, berapakah harga berat bagi 1 kilo untuk pos laju, secara automatik Yezza akan dapat calculate harga itu, right? So caranya cukup mudah. Anda terus turn on sahaja di sini yang pertama, right? Yang kedua, anda kena tekan button manage dan anda perlu tekan setup account. Right, sekarang ini adalah API key saya. Kalau anda nampak pun tak ada masalah sebab saya tak uruskan stok pun kat sini. Right, yang penting adalah kalau saya tak ada, in case kalau saya tak ada, okay, macam mana saya nak buat? Saya perlu log in Easyparcel punya account ataupun saya perlu sign up. Anda perlu daftar, masuk je Google, anda cari je sign up Easyparcel. Okay, saya dah log in Easyparcel. Anda terus pergi ke bahagian integration, add new store. Okey. Yang penting anda daftar. Okey, saya akan letak link dekat bawah untuk anda daftar. Dan anda terus pilih Yezza. Anda cari saja Yezza dan masukkan nama kedai anda. Contoh saya kata Yezza Get Go Yezza. Saya kata Get Go Yezza. Alright, ini adalah ID anda. Shop URL ini anda masukkan je getgomart.yezza.io. Kalau dalam kes saya adalah getgomart.yezza.io. Okay, .io. So dalam kes sekarang adalah ini adalah subdomain anda. So yezza.io ini adalah daripada Yezza. So anda tekan submit. Okay. Oh, maafkan saya, dia kena letak HTTPS, right? So saya akan letak sekarang submit. Alright. So kita dah ada dua. Alright. So saya dah ada ID saya dekat sini. So, ataupun anda boleh tekan edit balik. So, automatic inilah ID integration dia. So, anda boleh letak sahaja integrationnya dekat sini API key anda ni. So, letak phone number anda, tak ada masalah. Saya tekan next sahaja. Phone number kena masukkan. So, phone number ini adalah phone number yang anda gunakan dekat anda punya Easyparcel. Right? Saya masukkan sekarang. Okey, saya tekan next. Dan anda boleh pilih self drop off ataupun anda yang akan hantar dekat pusat pos tu ataupun anda kurier yang anda akan ambil. Tak ada masalah. Yang ini adalah pengurusan daripada anda. So postcode ini adalah postcode kawasan yang anda akan post tu. So Easyparcel akan automatic calculate berapakah harga dia. Saya terus tekan next. Dan alamat anda, ini contoh alamat saya. Saya tekan next sahaja. Ini alamat sebagai anda tahu, maksudnya alamat tukang hantar tu, maksudnya pejabat anda. Saya tekan next dan dia akan tanya kita nak guna kurier yang mana. Sebagai contoh, saya nak guna pos laju dan juga JNT. So saya tekan next. So JNT kawasan mana? Dia tanya siap-siap JNT kawasan mana. So saya pun pilihlah JNT kawasan sebagai contoh. Saya ambil Pengkalan Cepa, pos laju Malaysia Pengkalan Cepa. So saya tekan next. So saya tekan finish. Alright. So bila kita dah settle, okay, ini adalah untuk supaya nanti dia terus detect berapa harga shipping tu. Kita akan tunjukkan demo. Okay, sebelum tu saya akan terus pergi ke shipping balik. Okay. Di bahagian ni kita dah settle tau. Kita dah activate Easyparcel dan kita telah manage ataupun kita telah connect dengan account Easyparcel. Di bahagian shipping zone ni anda perlu activate terlebih dahulu. Anda perlu tekan manage dan anda perlu pilih Easyparcel. Melainkan kalau anda nak buat harga anda sendiri, anda boleh pilih manual delivery. Namun bagi saya sangat sukar untuk anda buat satu-satu. Saya carakan anda terus pilih Easyparcel, update zone dan saya terus masuk ke Yezza Store. Saya akan buka Yezza Store saya sekarang dan saya akan pilih baju, right? Saya akan add to cart 2.
add to cart dan view cart dan proceed to check out. Nama saya masukkan sekarang 011567787779 dan saya tekan terus ke bayaran dan here we go. Ini adalah order saya. Right, macam biasa. Orang boleh pilih kupon. Okay, dia pilih dulu choose delivery. Okay, delivery dia perlu masukkan postcode dia dulu. 62500. Okay, ini adalah maklumat yang saya masukkan. Saya tekan next. Dan dia boleh terus nampak harga dia. Dia akan keluar. JNT pun RM8. Yang ini pun RM8. Nampak tak? Dia bukan letakkan harga ahli yang kita daftar dengan Easyparcel tau. Tapi dia letakkan harga yang standard yang JNT letak. So, saya akan pilih JNT sebagai contoh. Saya tekan save. Ingat tak tadi kita dah buat satu kupon free postage. So, nampak harga delivery RM8. So, kalau dia ada kupon, dia masuk je free postage. Apply. So, automatic free shipping. So, dia orang boleh terus tekan pay now untuk bayar secara online. Namun, benda ni anda kena set up terlebih dahulu untuk klien anda bayar secara online. Alright, that's all. Thanks for watching. Jangan lupa untuk komen apa-apa persoalan anda. InsyaAllah kita akan respon setiap persoalan anda dengan sebaiknya. Dan jangan lupa untuk like, komen dan share. Dan jangan lupa untuk subscribe. Kerana setiap subscribe anda memberikan senyuman kepada pihak kami. Right, thanks for watching.